Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini merupakan hari kedua Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP tahap 2 ataupun fasa 2 ini. Kerajaan ingin merakamkan penghargaan terima kasih kepada rakyat di atas kerjasama yang diberikan dari segi pematuhan kepada perintah yang dikeluarkan. Sebagai contoh, semalam dan kemarin, semalam pada hari Rabu, pihak polis telah menahan seramai 562 individu berbanding dengan 583 individu yang ditahan pada hari sebelumnya, iaitu 31 Mac di sekatan jalan raya dan rondaan PDRM yang kerana melanggar PKP. Ini menunjukkan terdapat 3.6% penurunan dari segi jumlah tangkapan. Dan jika trend penurunan ini menunjukkan pematuhan rakyat kepada perintah, maka ianya adalah satu perkara yang baik, satu perkara yang sebenarnya ditunggu-tunggu oleh pihak kerajaan kerana rakyat telah pun mulai sedar tentang tanggungjawab mereka untuk mematuhi setiap arahan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Walaupun bagaimanapun, pihak polis masih meneruskan tanggungjawab mereka untuk memastikan keseluruhan rakyat patuh kepada setiap arahan yang dikeluarkan. Oleh itu, selain daripada tangkapan, pemeriksaan kenderaan dan sebagainya diteruskan seperti biasa. Ramai di antara rakyat kita yang kita lihat masih berdegil untuk mematuhi setiap arahan yang dikeluarkan. Dan saya ingin maklumkan, sepanjang tempoh PKP ini seramai 4,189 individu telah pun ditahan, di mana 1,449 telah pun dituduh di mahkamah dan ada di antaranya telah pun dijatuhkan hukuman, dan hukuman bukan setakat berupa denda tetapi hukuman juga adalah berupa penjara. Ada kes di mana penjara telah pun dikenakan kepada mereka selama 8 bulan kerana bukan kesalahan engkar semata-mata tetapi dituruti dengan kesalahan-kesalahan seperti melawan pihak polis yang dianggap sebagai mengganggu apa nama pihak berkuasa menjalankan tugas mereka. Jadi saya harap perkara-perkara seperti ini tidak lagi dilakukan kerana akibatnya adalah diri sendiri. Ya. Sekatan jalan raya semalam sebanyak 687 sekatan dijalankan dan pemeriksaan terhadap 380,342 kenderaan. 3,791 premis telah pun diperiksa dan sebanyak 23,256 pemeriksaan mengejut telah pun dilaksanakan. Jadi walaupun ada penurunan seperti saya sebutkan tadi dari segi jumlah yang ditahan dan sebagainya, tetapi pihak polis masih seperti biasa meneruskan tindakan-tindakan mereka dan tindakan mereka kini adalah di tahap keras. Kalau dulu tegas, mula-mulanya berlembut dan menasihat. Selepas itu dipertukar kepada tegas. Dan kini mood pihak polis adalah keras. Jadi kita harap supaya rakyat terus mematuhinya. Dan kepada yang patuh, saya bagi pihak kerajaan ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada rakyat. Sanitasi awam diteruskan.
KPKT ataupun Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah mengenal pasti 348 kawasan untuk pelaksanaan ops sanitasi awam di seluruh negara. Semalam, itu 1 April, sebanyak 93 kawasan telah dinyah cemar dan jumlah kawasan yang telah dinyah cemar sejak 27 Mac adalah sebanyak 252 kawasan. Hari ini sahaja, sebanyak 46 kawasan di 8 buah negeri akan dinyah cemar. Dan atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia, SOP untuk operasi sanitasi awam telah pun dibangunkan untuk memberi panduan kepada semua pihak yang terlibat bagi memastikan tempat awam bebas dari COVID-19 ini. Sebenarnya, kita menerima banyak aduan yang mengadu tentang cara nyah cemar itu dilaksanakan. Ada yang mengatakan tidak ikut peraturan dan sebagainya. Jadi, Kementerian Kesihatan telah pun membangunkan dan mengeluarkan SOP tentang bagaimana cara setiap nyah cemar itu dilaksanakan. Dan nyah cemar ini akan diteruskan bukan saja ke tempat awam tetapi juga akan ke rumah ke rumah. Seperti kita tahu, di setiap daerah telah diwujudkan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah ataupun JKPBD yang dipengerusikan oleh pegawai daerah. Jadi, semua usaha pengendalian yang berkaitan dengan COVID-19 di daerah akan dikawal selia oleh IKPBD ataupun Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah. Kadang-kadang kita lihat ada individu-individu yang membuat aduan secara selfie, secara video, YouTube dan sebagainya. Jadi saya berterima kasih kerana perhatian mereka, tetapi kita mempunyai pusat tempat aduan dan sebagainya. Saya harap selepas ini boleh mengadu terus kepada Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah jika isu-isu yang berlaku di daerah-daerah. Dan ataupun mengadu terus kepada kementerian yang berkaitan melalui hotline kementerian yang telah pun disediakan dan telah pun diumumkan sejak daripada awal lagi. Kerajaan amat memahami tentang keluh kesah masyarakat peniaga. Kita tahu ramai yang menghadapi kerugian yang besar akibat daripada premis perniagaan mereka ditutup dan sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama, kita juga ingin memastikan bahawa COVID-19 ini dapat dihapuskan. Kita mahu supaya rakyat terselamat daripada COVID-19 ini. Jadi walaupun kerajaan melihat perlu ada keseimbangan di antara kepentingan kesihatan dan keselamatan dan juga kepentingan ekonomi untuk negara dan juga individu-individu serta syarikat-syarikat. Oleh itu, mesyuarat kabinet telah pun mewujudkan satu jawatankuasa khas kabinet bagi membincangkan perkara yang berkaitan dengan keseimbangan kesihatan dan keselamatan serta ekonomi. Mesyuarat jawatankuasa khas ini akan dipengerusikan bersama oleh Menteri Kanan Kluster Keselamatan bersama dengan Menteri Kanan Kluster Ekonomi. Jadi mesyuarat ini akan membincangkan mengenai hala tuju dan juga SOP-SOP tertentu yang baru bagi kita mendapatkan membantu pihak industri dan sebagainya. Walaupun seperti saya sebutkan tadi bahawa keutamaan kita adalah keselamatan rakyat dan juga kesihatan. Hari besok adalah 3 hari bulan, iaitu bermulanya quarantine compulsory kepada masyarakat rakyat kita yang pulang daripada luar negara. Setiap rakyat kita ataupun warga mana sekalipun yang masuk ke negara kita
akan dikuarantin. Sama ada melalui udara, melalui jalan udara, melalui jalan laut ataupun melalui darat sekalipun. Bukan saja di KLIA tetapi di semua pintu masuk. Termasuk di Johor Bahru, di Johor, termasuk di sebelah utara ataupun di negeri-negeri lain. Di negeri-negeri lain termasuk juga di Sabah dan Sarawak, yang mana setiap kemasukan warga kita ataupun sesiapa saja akan dikuarantin selama 14 hari. Jadi kita menyediakan bas dan sebagainya untuk mengangkut rakyat kita yang pulang dari luar negara untuk dihantar ke pusat kuarantin yang disediakan. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan. Saya Dato' Sri. Soalan saya, adakah kerajaan telah bersedia jika ada status di mana kita akan lanjutkan MCO ni selepas 14 April? Satu lagi soalan, kuarantin untuk rakyat Malaysia yang pulang ni, ada yang nak tahu bagaimana proses yang dikendalikan, di mana mereka akan diletakkan macam students, dan kemudahan di pusat kuarantin tu adakah mencukupi untuk menampung keseluruhan yang dijangka pulang? Right. Untuk sama ada kita akan teruskan atau tidak, PKP kedua ini belum dipastikan, belum diputuskan. Tetapi alhamdulillah kalau kita lihat daripada laporan Kementerian Kesihatan, trend dari segi jumlah positif tu tidak menaik tetapi masih tetapi mendata. Dan kita doakan jika kepatuhan kepada perintah ini diikuti dengan baik, saya percaya bukan setakat mendata tapi mungkin akan menurun. Kita doakan perkara itu berlaku. Jadi keputusan untuk meneruskan atau tidak adalah akan diputuskan oleh Kementerian Kesihatan. Dari segi rakyat yang balik ke luar negara, seperti saya sebutkan tadi, bahawa apabila sampai saja mereka ke pintu masuk, lepas daripada immigration, mereka akan terus dibawa oleh bas yang disediakan untuk dibawa ke pusat-pusat kuarantin tersebut. Yang mana ada komiti khusus di task force khusus di pusat-pusat kuarantin itu untuk menjaga kebajikan rakyat kita yang ditempatkan di pusat kuarantin tersebut. Dari segi makan, minum dan sebagainya disediakan, dan segala SOP telah pun dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan dan juga MKN. Okey. Tok Sri, mengenai penganjuran bazar Ramadan, adakah kerajaan akan selaraskan? Untuk pasar Ramadan itu, saya percaya ini merupakan pandangan dan cadangan daripada pihak DBKL ataupun Kementerian Wilayah. Tidak ada perbincangan formal lagi tentang perkara ini, dan mesyuarat jawatan kuasa khas menteri pun masih belum membincangkan, kerana kita rasa masih terlalu awal untuk kita membincangkan perkara tersebut. Kita terima kasihlah kepada pihak DBKL kerana mengemukakan cadangan tersebut. InsyaAllah kita akan lihat secara terperinci buruk dan baiknya dari kepada masyarakat, terutamanya dari segi kementerian. Kita juga perlu mendapat pandangan daripada Kementerian Kesihatan sama ada perlu diteruskan ataupun tidak ada pasar Ramadan. Tok Sri Indy Reza RTM, saya nak bertanya berkenaan dengan laporan kemas kini Bank Dunia yang dikeluarkan 2 hari lepas yang meramalkan bahawa ekonomi Malaysia dijangka mengalami pertumbuhan negatif 0.1%. Meski kita dah laksanakan pakej rangsangan ekonomi prihatin maupun yang dilaksanakan 2020, adakah Kabinet berbincang mengenai perkara tersebut, dan sekiranya dalam tempoh PKP ini trend kes COVID-19 kita mendata ataupun menurun, adakah Kabinet mampu memberi jaminan bahawa ekonomi kita akan mengalami pertumbuhan yang positif? Sebab itu saya katakan tadi bahawa perlu ada imbangan
Di antara keperluan untuk menjaga kesihatan rakyat, dalam masa yang sama juga untuk memastikan ekonomi kita tidak terjejas dengan teruk dan sebagainya. Sebab itulah diwujudkan jawatan kuasa bersama ini supaya kita boleh melihat secara teliti mengenai keperluan kedua-dua keperluan ini dan perlu diseimbangkan. Okey. Datuk Sri, pasal NGO yang cuba bagi bantuan tu. So, tadi Datuk Sri sebut pasal jawatan kuasa bencana kan. So, mana-mana NGO yang nak hantar bantuan ke daerah melalui jawatan kuasa itu dan pegawai daerah. Betul ke itu kalau maksud Datuk Sri? Ya, sebab di dalam jawatan kuasa pengurusan bencana daerah ni termasuklah JKM juga sebagai ahli kepada jawatan kuasa pengurusan bencana daerah tu. Jadi saya percaya semalam JKM telah pun mengeluarkan peraturan mereka ya, bagi NGO yang berminat untuk menghantar makanan tersebut. Salah satu yang saya dimaklumkan bahawa perlu berdaftar dengan pihak JKM. Yang kedua, barang yang dihantar mesti jelas kepada siapa yang nak dihantar, senarainya perlu ada dan sebagainya. Jadi itu antara perkara yang telah pun diputuskan oleh pihak JKM. Dan sekali lagi, saya amat berterima kasih kepada semua NGO-NGO yang sangat prihatin kepada permasalahan yang timbul pada hari ini, terutamanya yang melibatkan kebajikan rakyat dan sebagainya. InsyaAllah, kerajaan akan terus menjaga kepentingan rakyat seluruh negara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesanan saya, sentiasa berada di rumah bagi memastikan keselamatan diri dan juga keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.